satu khabar gembira. Sukacita diumumkan, kadar cukai pendapatan individu Permaustatin dikurangkan 0.25% bagi banjaran pendapatan bercukai antara lebih RM50,000 hingga RM100,000, iaitu pertama, banjaran pendapatan bercukai lebih RM50,000 hingga RM70,000 kadarnya diturunkan daripada 13% kepada 11%, dan kedua, banjaran pendapatan bercukai lebih RM70,000 hingga RM100,000 kadarnya diturunkan daripada 21% kepada 19%. Pada masa yang sama, banjaran pendapatan bercukai lebih RM250,000 hingga RM400,000 akan digabungkan dengan banjaran lebih RM400,000 hingga RM600,000 dan dikenakan kadar cukai 25%. Dengan layanan khas cukai pendapatan ini, penjimatan cukai kepada kumpulan pertengahan adalah lebih sehingga RM1,000 dan untuk kumpulan teratas adalah sehingga RM250,000. Ini bermakna dianggarkan RM800 juta tersedia sebagai lebihan pendapatan yang boleh dibelanjakan oleh rakyat. Bagi memudayakan